itulah hotel kita, Sheraton. Hai, Assalamualaikum. Korang plan nak stay dekat Sheraton Hong Kong ke tu? Nak tengok bilik view harbour tu macam mana? Jom follow kami rapat-rapat. Kita dapat view cantik punya. So any recommendations, anything, let us know. Kita check in 2 malam kat sini. Dekat area Shim Sha Tsui. Jom check in kat level 2 dia cakap. I guess dia orang dah ambil dah. Nanti dia orang hantar kat bilik. Macam Sunway Legend tu. Kat level, dia orang level 9 kan, level 2. Saya ada tangga ke. Sama lah dengan Sunway tu. Tu kaunter check in. Mr. Mrs. Muhammad, everything is all set. This time we'll be staying with us on this floor. Do you Okay. have any luggage there? Would like me to send it up to your room? Brilliant. These 3 luggages later on will be sending up right away for you. Okay. Enjoy your very first time in Hong Kong. Okay. If you need anything, just let me know. Okay? Thank you. Thank you so much. Ni besar sikit dan sangat moden lah dia punya walkway ni. Memanglah kan, ni 5 star punya hotel Assalamualaikum. Wah, cantiknya. Okay guys, masa untuk room tour. Hari ni 2 malam kita stay dekat Sheraton Hong Kong and Tower Hotel ni. Kita dapat deluxe room. Dia upgrade lah, rasanya tak silap. Kita dapat harbour view, tengok tu. Katil pun king dia bagi. Katil king. Dia ada meja ni. Meja tulis ni. Apa dia tulis ni? Boleh lah. Turn over for English. No smoking room. Ada sofa tu. Dia datang kat gambar dah. Dia dah bermula dah. Okey lah, nice. Ada ruang untuk nak solat kan? Boleh lah, okey, nice. Kasut tak boleh buka lagi. Ada jam. Ni penting. Selalunya hotel ni tak ada jam. Kita tak tahu pukul berapa kan? Okey, jom kita tengok dia punya toilet. Jom kita tengok. Ada bathtub. Okey lah, bathtub ni lagi besar lah daripada hotel yang tadi tu. Ada body wash, ada conditioner and shampoo. Let's see. Brand pun not bad. Okay, dia ada shower, heater, water heater, towel ada 2. Okay. Tak ada, biasalah. Hong Kong memang tak ada bidet. Korang kena bawa bidet siap-siap dari Malaysia. Tapi tengok ni cantiknya dia punya ni, tempat makeup ni. Dia punya wash basin ni. Area ni cantik lah. Dia sangat estetik lah. Dan moden. Cermin besar. Tengok. Sangat cantik. Dia ada towel, face towel lagi. Bawah ni ada penimbang lagi. Ni ada kain tisu. Ni apa?
hair dryer. Oh, kita tak tanya iron pula. Ada iron tak dalam tu? Dalam almari. Okey, kita tengok almari pula. Ada safety box. Ada bathrobe. Siap ada saiz L dengan M lagi. Nanti kita tengok. Adalah laci-laci semua ni. Peti sejuk ada tak? Sini sebelah sana kot. Kosong. Boleh letak kasut, sini boleh letak beg. Cuba tengok. Ada iron kat sebelah sini. Ni ada hanger. Okey, kat sebelah sini dia ada 2 air mineral. Bolehlah. Kecil. Adalah, nasib baik ada air kat sini. Hotel sana tak ada. Sini ada peti ais kot. Okey. Kosong. Ada cawan. Ada kita. Si coffee tea ada tak? Ada coffee tea. Nice. Tengok ni. Cuba teka apa ni? Tara, lampu. Bedside lamp. Ni pun lampu juga. Yang ni leather tau. Kepala katil ni. Plug dia sama Malaysia. Tak payah nak bawa lah converter pun. Kat sebelah sini ada skincare bar. Cuba kita buka kotak ni. Apa dah? Cantik kotaknya. Merah, do not disturb. Kalau hijau macam ni, dia suruh bersihkan bilik. Make up the room. Swimming pool dekat level 17. Ada Sheraton Club Lounge. Tingkat 4 semua ada. Dekat level 3 ni ada lorong, tarum. Kecil je dia punya swimming pool. Korang sampai-sampai je ni, korang kena tunduk kaki kat sini. Basahkan badan. Ada whirlpool. Apa tu ni? Macam jacuzzi lah. Jacuzzi kat sini. Jacuzzi with the view. Ada 1, ada 2 dan 3 kat sana. With the view harbor. Gym with the view. Okey kawan-kawan, semoga video ini membantu percutian korang nanti. Jumpa next video pula.